Berdasarkan senarai nama yang dikemukakan oleh Lembaga Peperiksaan Malaysia LPM. Penajaan melibatkan pengajian di peringkat persediaan dan ijazah pertama dalam bidang di 10 universiti, 8 bidang ya. 10 universiti terkemuka dunia termasuk Oxford University, University of Cambridge, Imperial College London dan London Schools of Economics and Political Science di United Kingdom. Terima kasih. Ya, pengkalan cepat. Terima kasih Datuk Seri dan terima kasih Madam Menteri. Kita lihat bahawa keperluan untuk pelajar-pelajar cemerlang, terutama sekali pelajar-pelajar miskin ke luar negara dan mendapat pendidikan di universiti-universiti terkemuka dunia seharusnya dikekalkan dan seharusnya ditambah bagi saya. Dan kita lihat terutama bumi putera kita sudah lama berjuang di tanah yang tidak rata. Oleh sebab itu, saya ingin bertanya kerajaan, dalam keadaan kegawatan keuangan negara, adakah kerajaan berfikir untuk mengadakan seperti mana kaum Tionghoa yang mengadakan semacam satu yayasan untuk mengumpulkan keuangan untuk menaja pelajar-pelajar mereka? Adakah pihak kerajaan juga memikirkan kerana begitu ramai orang-orang kaya di kalangan Melayu ataupun Bumi Putera ini untuk menggabungkan tenaga mereka untuk membentukkan yayasan ini demi untuk menghantar pelajar-pelajar miskin, terutamanya pelajar-pelajar di daerah-daerah terpencil untuk mendapat pendidikan yang lebih baik dan juga mereka boleh melihat bagaimana tadbir pelajaran di sana, walaupun kita tidak menafikan bahawa di IPTA kita juga adalah tempat yang baik. Terima kasih Yang Berhormat Bukan Cepat. Ya. Pertama, peluang baru dalam keadaan kegawatan kini. Untuk maklumat Yang Berhormat, selain daripada program beasiswa penajaan nasional ini untuk 20 pelajar yang saya perkatakan tadi, ada 102 orang pelajar yang dapat semua cemerlang plus, 10 A plus dan sebagainya. Daripada situ 20 dipilih. Tapi ada lagi 5 saluran JPA yang akan bantu pelajar-pelajar lain yang juga cemerlang. Lagi satu program ya, yang peluang seterusnya adalah program penajaan 9 A plus, A campur, iaitu 461 pelajar akan diberi peluang untuk melanjutkan pelajaran bagi tahun ini dalam negara saja. Dalam negara ditaja penuh. Kemudian kita ada program khas kejuruteraan JKPJ untuk 4 negara, iaitu Jepun, Korea, Perancis dan Germany, iaitu pelajar-pelajar yang dapat 7A. 7A akan diberi peluang untuk ini. Selain seterusnya, program JPA dalam negara PIDN di banyak 7,000 pelajar akan ditaja. Dan seterusnya ada sekarang program baru sekarang untuk pelajar-pelajar B40, untuk keluarga B40 yang diperkenalkan untuk diploma TVET, Technical Vocational Training. Yang ini 1,000 tajaan. Selain daripada itu, untuk yang tanya yayasan, apakah boleh diwujudkan satu yayasan, untuk makluman Yang Berhormat, sudah ada selain daripada beasiswa kerajaan, MARA, yang menaja ramai pelajar sebegini. Seterusnya ada penajaan beasiswa korporat, beasiswa universiti, beasiswa GLC contohnya Sime Darby, beasiswa global yang ada dan pinjaman kerajaan melalui PTPTN dan sebagainya. Terima kasih Yang Datuk Seri Yang Dipertua. Ya, Yang Berhormat Sri. Terima kasih Datuk Seri Yang Dipertua. Datuk Seri,